Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kami nak ke Bahulu Klasik, Ulu Langat. Nak makan nasi lemak pandan. Ulu Langat. Ulu Langat. Kawan saya seorang lagi. Dia tak ada motor lagi. Orang tu boleh follow. Selamat jalan, Wan. Hey. Oh, akhirnya Din. Yes, Din. Usul dulu, Din. I played it hard and fast, 'cause I had everything. I walked away, you want me then, but easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got me, no. Anytime I see, you let me know. But the plan and see, just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, ra-da-da-da, 'cause I'm begging, begging you. Put your love in the hand out, baby. I'm begging, begging you. Put your love in the hand out, darling. I need you to understand. Try so hard to be your man, the kind of man you want in the end. Only then can I begin to live again. An empty shell I used to be. The shadow all my life was dragging over me. A broken man. Izinkan diriku meluahkan rasa. Maafkanlah aku andai kau terasa. Biar ku paparkan apa yang terjadi. Moga engkau tak ulangi. Sungguh tak ku sangka
kau berpaling tada. Setelah lamanya menjalinkan cinta, dalam diam-diam kau sudah berpunya, tanpa aku menyadari semuanya. Aku mendoakan agar kau bahagia bersama si dia, insan yang kau suka. Percintaan kita tak sampai ke mana, setakat di bibir saja. Sayang, kau bina maliga. Okay, alhamdulillah kita selamat sampai di Bahulu Klasik, tapi tutup lagi. Kita tunggu sekejap lah, dalam 15 minit kan. Setengah jam. Ya, naik bukit kan. Jalan. Naik bukit tu best. Dalam Sejuk je. Sejuk. Patut tadi nak minta berhenti dekat yang nampak Yang tadi tu. Yang nampak bandar KL. nampak KL tu. Sempat Bukit tu kan. Tak bukit tu. Tak apalah. Lain kali. Terbaik. Terbaik lah. Cuaca sejuk Din. sejuk. Okay. Sejuk. Dulu dia buat parking ni. Ha? Sini tempat ni parking kan? Ha? Agak. Tanya je ah. Sekejap. Komen sikit. Tak tahu nak komen apa lah. Dah lama tak ride ni. Okay, lepas ni kita nak pergi mana? Gimana? Pergi ride lah. Anyai. Basikal. Basikal lah. Tanya sangat. Basikal dah gantung. So, buat macam mana? Okay. Mari. Kita nak pergi Merbani Manda. Mana Kita singgah rumah pakcik Nik dulu. Kalau okey dia punya sungai, kita mandi kat situ lah. Kalau tidak, kita cari lah mana-mana. Dah banyak dah itu jun kat sini. Banyak lah. Tasik pun ada Tasik ada? Tasik ada dam. Boleh juga mandi kat dam, tapi kena pergi dengan Toman tak patah. Makan apa ni? Hari ni kita order ikut Tuan Fazrin. Nasi lemak, paru, telur, mata, sotong. Mula-mula paru dengan telur je. Tengok Fazrin order. Dia kata kalau ride jangan tangguh-tangguh. Kalau darat jauh, makan. Apa yang nanti kat rumah tinggal, payah. Geng kita lah. Ayam goreng ni. Balut ya ride. Baru pun ada. Oh, tak ada sotong? Sotong pun ada. Mana sotong? Tu sotong. Memang power. Sebelah. Main goreng sikit. Goreng. Oh, Ijat nak makan dah tu. Panas-panas saja. Nasi hijau. Nasi hijau pandan. Hijau lah. Terima kasih. Oh ni, pertama. Bahulunya mana? Bahulu tapau. Potongan lah, sedap. Ini kali pertama nak makan nasi lemak hijau. Nasi lemak hijau. Hari ni ada paru, ada sotong, ada telur. Semua ada. Cuba makan. Bismillahirrahmanirrahim. Kuih lagi. Ui, ada kuih lagi tu. Kuih. Berapa curang ni lagi? Ni wajib selalu penawar. Lah. Baik. Wajib kan ni? Wajib. Nasi lemak pandan lah. Sambal dia terbaik. Manis masam, pedas, cukup rasa. Patutlah viral. Ibu datang. Lepas ni dia semua buat kau video. Mantap. Power. Sambal ni boleh. Boleh recommend. Kalau buat family pun okey lah. Datang awal-awal setengah jam sebelum buka. Betul. Baru ada tempat duduk kan. Tu dah habis. Habis dah. Tak ni, saya tarik. Boleh nak tarik lagi? Kurang manis. Lemak berkering. Saya orang manis. Bila
dah datang Bahulu Klasik ni, kita beli macam-macam. Beli macam-macam. Ni Syarif punya. Syarif ni sewa ni. Ni sewa je. Sewa ni, sewa pengangkutan, transportation. Transportation transportation fee. Fee RM10. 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 Cover balik duit Bahulu. Tengok dia punya kotak bukannya biasa-biasa ni, LV tau. Tengok Din, tak ada kotak, ada tempat kotak, dia kotak tak bawa. Kotak tinggal. Dah kena letak dalam bakul. Okay. Kita buat dia. Buat dia dia macam mana nak bawa ni? Kita bukan datang naik kereta ni. Oh lama, silap lama. Macam mana ni? Buat apa? Boleh muat. Nasi Ni depan ada. Cuba buka. Muat tak? Muat, besar ni. Besar. ADV 150. Kita tengok dia punya luggage punya tempat ni boleh muat tak Bahulu Klasik. Berapa set tu? Weh, boleh Boleh. Gerai tutup. Boleh. Beres. Tak lah ni. Mantap. Tu lah beli motor ni. Rasa macam tak muat ni. Letak mana bakul? Takut kejap lagi singgah kedai lain pula. Dah nak beli apa lagi. Kena beli ni kat kau, Forza kat kau Haji. Wajib. Tengoklah Forza ni, beras 10 kilo boleh je. Tak muat tu. Tak muat, tengok RM1 lah. Kita tengok Forza punya luggage. Tengok, beras 10 kilo boleh ni. Bag, baju, helmet lagi. Macam-macam boleh letak Oh, sama model. Buat Syarif, tapau juga? Tapau jugalah. Kita beli dah untuk nanti senang dapat lesen. Betul. Ivan, tadi jalan. Ni dia kata motor dia kacau. Campur apa? Galam Y16, Y15 dengan 125. 125. Beza dia, lampu belakang. Suri. Itu 125. Ni pun lain ni, fairing dia. Yang baru, Stanley yang baru lah. Ada lampu yang baru, tapi lampu dia pula lah. Tengok beza dia. Lampu Kusangka aur di pinggir tebing, kiranya tebu di pinggir bibir. Kusangka jujur pancaran batin, rupanya palsu penghias zahir. Kukira hati jiwa nurani, suci seindah wajah terbayang. Kukira
kira puji seikhlas budi, ku lupa lidah tidak bertulang. Di manis gula semut binasa, kail berduri bersalut umpan. Di manis kata insan terlena kerana budi, hamba terkorban. Inikah dia lakonan hidup di pentas dunia, insan berpura tipu dan daya, pencapai maksud budi dan harta, merangkum noda. Inikah dia lakonan hidup di pentas dunia, insan berpura tipu dan daya, pencapai maksud budi dan harta, merangkum noda. Izinkan diriku menularkan rasa, maafkanlah aku andai kau terasa. Biar ku paparkan apa yang terjadi, moga engkau tak ulangi. Sungguh tak kusangka kau berpaling tada, setelah lamanya menjalinkan cinta. Dalam diam-diam kau sudah berpunya, tanpa aku menyadari semuanya. Aku mendoakan agar kau bahagia bersama si dia, insan yang kau suka. Percintaan kita tak sampai ke mana, setakat di bibir saja. Feeling je Fazlin. Ha? Feeling. Dah lama tak dapat sungai. Aku kau je main sungai ke tengok seronok je. Inilah masanya .
dapat lagi jamu. Jamu plat. Dah lagi tu. Dah lagi tu. Boleh lah. Tapi memang kelat lagi lah. Saya tarik tangkas. Tangkas besar. Tangkas besar jenuh. Mana sebiji ni tenggelam? Lebih kita balik, kita beli dah kat jalan. Ada. Weh. Jom. Kita boleh kukuh. Jaga dulu ni. Angkat jap. Jap. Bawa kaki yang. Angkat dia benda letak ni. Balik ni. Tahan. Hei, mana dapat jambu? Oh, ada jambu dia. Allah. Tak ada dah, habis dah. Baru nak tanam balik, baru nak. Ku pejamkan mata ini, mencoba untuk melupakan segala kenangan indah tentang dirimu, tentang mimpiku. Tu dia ni. Cantik lubangnya. Straw ada straw. Tu tak ya. Dia sebut ni. Ada isi tadi. Ayat dia. Bismillah. Sedap dia. Oh. Fresh. Memang muda betul ni. Mumbang lah. Tepi sungai Sedap lah. Di sungai. Allah. Tengok isi dia ada. Ada isi. Minta. Yang ni ada isi sikit. Sikit. Kait. Ada rasa pandan sikit ah. Kelapa pandan Ulan ramai. Minum dalam air. Alhamdulillah hari ni kita dapat minum air kelapa muda ini ni. Yang paling penting pagi minum kelapa muda tepi sungai. Tepi sungai. Kejap lagi ada yang minum dalam sungai. Oh, terbaik. Try sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Ulasan dekat mana? Dekat Marvelous. depan ni. Itulah macam ni je dah tak ada clear macam dulu lah. Tak jumpa lubang lagi. Habis kanjang Sedap. pasir je lah banyak. Tepi sungai je. Minum dalam sungai pula ah. Minum sungai tak. Tu tunggu seorang lagi. Tu tengah tunggu tu. Alhamdulillah. Terima kasih dia tolong kupas. Itu yang belakang. Semua mati kan? Tak banjir. Betul lah rasa pandan. Kan? Itu tadi Ingatkan tadi tipu je. Betul dia kelapa ni rasa pandan tau. tak ada hasil. Tengok tu. Pokok kelapa tu dapat pokok pandan. Pertama 2 kali berbuah. Musangking lah. Bila akar ada ditimbus oleh tanah-tanah tu. Campur. Kacau. Tak tipu tau. Dia punya baja memang pokok pandan. Pandan je tu. Tu bukan pandan. Kita tengok ikan pun tak ada lah semua. Ikan pun tak ada. Ikan baru ada udak tu. Udak. Ini boleh koi. Ini. Mana-mana dia dapat kerja ni. Dulu selalu senyap je. Dia selalu senyap je kan. Ipan. Acap. Minum. Main. Makin aku mencoba, bayangmu semakin nyata, merasuk hingga ke jiwa. Tuhan tolonglah. Memang buat macam ni lah memang. Diriku entah di mana dirimu berada. Kita bawa ni. Terasa hidupku tanpa dirimu. Apakah di sana kau rindukan aku?
tak bisa aku ingkari. Engkaulah satu-satunya yang bisa membuat jiwaku yang pernah mati menjadi berarti. Namun kini kau menghilang bagaikan di telan bumi. Tak pernahkah kau sadari arti cintaku untukmu? Entah di found a love for me, darling, just dive right in, follow my lead. Love found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, but darling, just kiss me slow. Your heart is so lion, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you look a mess, I whisper underneath my brain, but you heard it, darling, you perfect tonight. Well, I found a man stronger than anyone I know. He shared my dreams. I hope someday we'll share a home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling, just hold my. Jangan lupa like, subscribe, share, dan tekan tombol loncengnya.